Selamat pagi semua, selamat datang kembali ke satu lagi episod Bros of DK. Hari ini bersama sekali lagi dengan Jerun yang sedang membersihkan kereta. Kami dah buat kereta ni jadi bersepah, tapi sekarang tengah bersihkan sikit-sikit. Baru sahaja bermalam di Novotel dan sekarang kami kena memandu 2 jam sebab kami akan melawat sebuah rumah ladang yang sangat istimewa di kawasan luar bandar Perancis. Ini juga sebahagian daripada aktiviti meneroka membersihkan kereta. Kereta memang selalu jadi bersepah bila anda dalam perjalanan jauh. Anda kena bersihkan kereta beberapa kali sepanjang perjalanan. Masukkan semula semua barang anda ke dalam kereta. Ini juga sebahagian daripada kerja meneroka. Jadi, ini juga adalah sebahagian daripada apa yang saya ingin tunjukkan kepada anda ketika anda menonton episod-episod ini. Kamu minum terlalu banyak Red Bull. Ya, saya juga. Saya juga bersalah dalam hal ini. Baiklah, saya rasa ia sudah bersih dan sedia untuk kembali ke jalan raya semula. Baiklah, malam tadi tidur lena ya. Malangnya dengan pandemi corona, saya memang suka berenang di hotel. Tapi bila pandemi corona bermula, semua hotel di Eropa tutup kolam renang mereka. Dan sekarang saya memang sedih. Sebab biasanya bila saya pergi menjelajah setiap malam, saya akan terjun ke dalam kolam renang. Itu dah tak boleh lagi sekarang. Selamat tinggal hotel. Selamat tinggal kolam renang yang tutup, dan hai jalan raya, jom pergi. Hujan sangat lebat hari ini. Ya, cuaca sangat buruk. Masih ada 103 km lagi. Kita masih bertahan. Ya, saya menggunakan masa ini dengan berguna untuk menyunting atau menyemak video ini dan menyiapkannya untuk Anda semua. Cuaca memang teruk, jadi mari kita kunci kereta. Kita dah sampai, baru saja sampai. Maaf atas bunyi angin. Ya Allah, ini memang Perancis. Kadang-kadang cuacanya cantik, 30 darjah, matahari bersinar, dan pada hari lain hujan turun sepanjang hari. Ya Allah, genangan air besar di sini. Saya akan melompat ke seberangnya. Baiklah, mari kita berjalan di sebelah sini. Tempat ini memang menakjubkan. Kami baru saja nampak dari jalan dan kami sangat teruja untuk masuk ke dalam sana. Bandar-bandar lama Perancis. Ia sentiasa sangat popular. Banyak rumah. Dan yang di sebelah kiri ini adalah bangunan yang kita tuju. Lihat tempat ini. Sudah penuh dengan tumbuhan liar selama bertahun-tahun sejak ia ditinggalkan. Mungkin yang ini. Itu nampak seperti pintu masuk, kan? Oke. Dan mungkin pintu itu. Yang ini ditutup. Oke, mari kita coba sesuatu yang lain. Lihat ini. Encik Dros ialah seorang ahli silap mata. Puan Drus ialah seorang model. Dan sepanjang hidup mereka bersama, mereka menjalani kerjaya yang sangat menarik. Tetapi pada satu ketika, mereka memutuskan untuk menjalani hidup yang lebih tenang dan menetap di sebuah rumah ladang Perancis yang selesa.
Mereka begitu jatuh cinta sehingga pada satu ketika keluarga Dross terdiri daripada Encik Dross, Puan Dross, dan 9 orang anak. Di seluruh rumah itu, kenangan tentang mereka berselerak di merata tempat. Dinding-dinding dipenuhi dengan gambar-gambar anak-anak dan saat-saat bahagia yang mereka lalui bersama. Tetapi sekitar tahun 2010, keluarga Dross tiba-tiba hilang tanpa jejak. Tiada siapa tahu apa yang berlaku kepada mereka. Hari ini kita akan menjelajah seluruh rumah mereka dan meneroka kehidupan mereka yang telah dilupakan. Karena Anda sedang menonton dokumentari oleh Bros of Decay. Jadi sekurang-kurangnya kami berjaya masuk dan saya sangat gembira kerana ini adalah tempat yang sangat unik milik keluarga Drus. Saya akan bawa anda masuk ke dapur kerana itulah bahagian pertama rumah yang akan kami rakam hari ini. Ia adalah dapur yang sangat kecil untuk keluarga yang begitu besar. Mari kita mulakan di sini. Dan mari kita lihat apa yang telah ditinggalkan oleh orang-orang ini. Pertama sekali, kita ada rak rempah di atas sini dan anda boleh lihat banyak topping dan itu mungkin untuk pancake yang ibu mereka biasa buat untuk anak-anak. Sedikit rai di tepi dan di bawahnya, semua rempah yang anda akan gunakan untuk memasak. Dan serta-merta kita boleh lihat sawang laba-laba mengambil alih tempat ini selepas 10 tahun ditinggalkan. Itu satu tempoh yang sangat lama. 1 dekad penuh tiada sesiapa berada di tempat ini. Mungkin kita adalah orang pertama yang memasukinya selepas tempoh itu. Ini adalah tingkap yang baru saja kita guna untuk masuk tadi. Pokok ivy sedang tumbuh di dalam, menguasainya. Dan dia sudah tak dapat ditutup lagi. Sebab itulah kita boleh masuk ke sana. Di sini terdapat beberapa periuk tembaga yang tergantung, tempat seorang wanita biasa memasak hidangan yang indah untuk keluarganya, dengan beberapa gabus untuk botol wine yang sangat besar. Dan kemudian di sebelahnya, di sini kita ada sinki yang sangat-sangat kecil, dan kawasan dapur di mana mereka biasa memasak, basuh sayur-sayuran, potong barang. Pinggan terakhir dibiarkan di sini di rak pengering. Wah, ini adalah album gambar. Tak mungkin. Ya Tuhan, saya terus mengenali tempat-tempat di seluruh rumah. Dalam album gambar ini, saya akan bawa album ini bersama saya dalam pengembaraan ini dan tunjukkan kepada anda beberapa tempat yang ada dalam album gambar ini. Baiklah, saya akan letakkan semula selepas saya habis rakam video ini. Di atas sini, kita ada gelas-gelas untuk 8 hingga 9 orang kanak-kanak yang mungkin pernah tinggal di tempat ini. Cawan-cawan itu, mangkok untuk bijirin waktu pagi, pisau untuk memotong sayur-sayuran. Wah, lihat di sebelah sini, inilah dapur. Cerek teh untuk membuat teh pada waktu pagi. Dan itu membawa kita ke salah satu bilik paling gila yang pernah saya lihat semasa meneroka. Tempat terbiar ini sangat berselerak. Saya tak patut kata berselerak. Kuma. Ya, mereka jadikan ia sangat selesa. Dengan begitu banyak kenangan daripada semua orang yang pernah tinggal di sini. Dan mari kita mulakan di bahagian bilik ini. Dengan dinding gambar ini. Dan mari kita lihat siapa yang pernah tinggal di tempat ini.
Saya rasa di sini kita boleh nampak salah seorang gadis, salah seorang anak perempuan yang pernah tinggal di tempat ini. Di bawahnya terdapat beberapa gambar lama kanak-kanak. Mungkin ini adalah ibu dan ayah atau nenek dan datuk pada zaman muda mereka. Dan di bawahnya ada gambar salah seorang budak lelaki yang pernah tinggal di sini. Ya Allah, tengok ibu tu masa dia baru saja melahirkan salah seorang anaknya. Memang gila. Mereka pergi bercuti. Dan saya mesti nyatakan bahawa ibu itu seorang wanita yang sangat cantik. Wah, boleh nampak dia di sini. Dia nampak, tengok senyuman dia dan cara dia bergaya. Pada pendapat saya, dia memang nampak macam model. Tengok gaya dia tu, wow. Mungkin itu profesion dia. Di bawah tu, budak-budak dengan datuk mereka. Dan saya sangat suka kerusi goyang ni yang mereka letak di sudut bilik ni. Kami goyangkan kerusi tu. Upholstery di situ memang menakjubkan. Apa yang lebih gila tentang tempat ni ialah tingkap di sini memang dah pecah. Dan anda boleh nampak hujan di luar menitis. Hujan lebat dah berhenti, sekarang cuma hujan renyai-renyai saja di Perancis waktu ini. Di seluruh rumah pada dinding anda akan nampak gambar-gambar keluarga dan seorang budak lelaki. Beberapa budak lelaki, beberapa budak perempuan. Wah, bukankah itu sangat hebat? Mereka di pantai semasa bercuti. Dan lebih banyak gambar di sini yang mereka pamerkan. Lukisan sebuah istana besar. Oh, saya nampak sesuatu di bawah sana. Itu adalah kayu pemukul. Kayu pemukul. Saya tak pasti nama tepatnya, tapi ada sesuatu yang berkaitan dengan Belanda dan Perancis. Dan itulah dia. Inilah sejenis kasut terompah kayu yang diukir tangan yang mereka gunakan pada zaman dahulu untuk berjalan di ladang. Itulah yang digunakan oleh para petani dahulu. Lihat gambar-gambar di sini yang dipenuhi dengan sarang laba-laba. Wah. Lebih banyak gambar di dinding. Dan saya rasa andaian saya bahawa ibu di seorang model mungkin betul. Lihat semua gambar dia berposing dalam pelbagai posisi itu. Memang seronok tengoknya. Gelak tawa kanak-kanak yang mungkin pernah tercetus di dalam kelas. Dan saya suka radio Vintai yang kita lihat di hadapan kita di sini. Memang satu benda yang menakjubkan. Ia seperti satu tuil kecil. Ya Allah. Di atasnya ada pemain rekod. Saya tak pernah nampak itu sebelum ini. Anda boleh mainkan rekod di atas radio Vinpah itu. Wah. Bukankah itu menakjubkan untuk dilihat? Di sini, ini ke arah pinggan yang cantik. Seperti yang Anda boleh lihat. Wow. Cuba lihat bilik tempat kita berdiri sekarang. Dan suasananya, ia buat ruang ini terasa terbuka sepenuhnya, macam ada laluan di sekeliling ruang tamu ini. Hebat. Dan di sebelah sini kita ada sebuah sofa kecil. Dan sofa ini digunakan oleh budak, lelaki dan perempuan ketika mereka masih kecil dan tinggal di tempat ini. Beberapa barang antik tembaga ditinggalkan di sini. Teko teh, cerek teh. Saya suka. Saya juga pernah memelihara beberapa ekor kucing di tempat ini. Lihatlah semua buku yang disimpan di sini. Dari buku kanak-kanak hingga drama, thriller,
Semuanya yang pernah dibaca oleh keluarga masih ada di sini. Saya tidak kenal mana-mana tajuk ini karena semuanya dalam bahasa Perancis, dan saya belum lagi membaca buku dalam bahasa Perancis. Bahasa Perancis saya belum cukup baik untuk itu. Saya harap saya akan sampai ke tahap itu dalam masa terdekat. Seseorang dalam rumah ini sangat artistik. Kami telah melihat banyak lukisan yang dibuat dengan tangan. Semua lukisan adalah buatan tangan, tetapi maksud saya oleh keluarga. Penimbang dengan pemberat masih di hadapannya, malah yang sangat kecil sekalipun. Wah. Dan ini adalah gambar bahagian luar rumah sebelum ia ditinggalkan. Dan apa yang juga menarik minat saya ialah mereka mempunyai televisyen yang sangat kecil dengan bingkai yang sangat lebar. Ya, ramai kanak-kanak pernah tinggal di sini, tetapi mereka memutuskan untuk tidak membeli televisyen besar dan menghabiskan masa di depan televisyen. Tetapi mereka memutuskan untuk menghabiskan masa itu bersama anak-anak, dan itulah yang saya benar-benar suka. Selain daripada televisyen, kami mempunyai banyak wine Perancis buatan sendiri. Itulah yang Anda lihat agak kerap di Perancis. Orang-orang dari bandar itu membuat wine. Mereka hanya memberikannya kepada penduduk bandar itu. Dan apa yang Anda lihat di belakang sini, dahulunya adalah kawasan Singki. Tetapi ia telah diubah menjadi kawasan pameran kecil kemudian. Dan saya letakkan beberapa pinggan di sini, beberapa pinggan tembaga, dan beberapa benda lain. Banyak majalah. Timbunan besar majalah. Wah. Oh, lihat gambar bayi di bawah sini, yang juga agak menarik. Betapa cantiknya budak lelaki di belakang sana. Menakjubkan untuk melihat semua ini. Roh-roh, cahaya, perapian. Ini semua dibuat sendiri oleh kanak-kanak. Sungguh menakjubkan. Dan kemudian, di tengah-tengah bilik, kami ada perapian besar yang dahulunya menerangi bilik ini dan menghidupkannya. Tapi biar saya duduk di atas sofa sekejap. Pertama sekali, sebab ingat, saya ambil album gambar itu dan di dalamnya, biar saya letak kamera dengan lebih baik supaya Anda boleh nampak. Di dalamnya, kita ada satu gambar. Ya, inilah dia. Ia adalah seorang lelaki dan seorang wanita. Mereka sudah agak berumur di situ. Anda boleh lihat wanita itu masih sangat-sangat cantik. Ya, Anda boleh lihat. Itulah perapian di hadapan mereka. Yang ini, dan itu adalah kenangan sebenar pada pendapat saya. Wow. Lihat semua gambar yang mereka pamerkan di atas perapian. Mereka bersama. Mungkin semasa bercuti sekejap. Wah. Di atas perapian ada beberapa benda lain. Lelaki dan seorang wanita ketika mereka baru saja berkahwin. Dan ini di sini adalah lukisan rumah itu sebelum ia ditinggalkan. Sudah tentu. Sisa abu daripada api terakhir masih ada di dalam perapian. Wah. Oke, kau kena akui aku betul sekarang. Andaian aku mesti betul sekarang. Lihat semua gambar ibu ini semasa dia masih muda. Semuanya masih dipamerkan di tempat ini. Dan juga ada lukisan penuh dirinya dalam posisi berposing yang pasti menunjukkan bahwa dia pernah menjadi model. Sudah pasti. Wow. Lihat buku ini. Lelaki penarik tinggi. Ini ialah Maximus. Oh. Mereka menandakan baris di mana-mana dalam buku kecil ini. Lihat mawar, dan mereka sedang bercakap tentang sebuah pementasan. Jadi, dia mungkin juga pernah berlakon, jadi menjadi model, dan berlakon mungkin adalah profesionnya. Lihat, saya selalu kata mungkin, atau saya anggap,
sebab saya tak pernah tahu dengan pasti. Orang-orang ini kita tak tahu di mana mereka berada dan mereka tidak boleh menceritakan kisah mereka. Jadi sebab itu saya buat andaian. Tetapi andaian saya coba untuk memastikan andaian saya kebanyakannya tepat dan bercakap dengan jiran-jiran serta lihat apa yang orang di sekitar bandar ini katakan. Satu bunyi kuat di bawah sana dan saya ingin berkongsi sedikit lagi tentang cerita-cerita yang saya cipta tentang tempat-tempat itu. Saya cuba untuk sentiasa memastikan semuanya betul. Dan saya sentiasa bercakap dengan orang di sekitar bandar. Dan saya membuat penyelidikan di rumah. Saya membaca dokumen dan begitulah cara saya mencipta cerita-cerita itu. Sudah tentu, mereka boleh. Kadang-kadang ia tidak 100% tepat kerana orang-orang ini kebanyakannya sudah tiada lagi. Atau sesuatu telah berlaku kepada mereka dan kita tidak akan pernah tahu. Tapi itulah, ya, Anda tidak pernah dapat memuaskan hati semua orang, tapi saya cuba lakukan yang terbaik dalam hal itu. Jadi itulah yang saya ingin katakan tentang kisah-kisah saya. Jadi mari kita teruskan. Mari kita lihat dinding ini, kerana seseorang di tempat ini adalah seorang seniman sejati. Dan seperti yang Anda boleh lihat, tiada lukisan buatan tangan lain di dinding di sini. Sebuah barometer di atasnya. Lihat ini. Wah, di sini ada bilah gergaji tergantung dari siling. Bukankah itu sangat hebat? Kucing-kucing yang dulu pernah berkeliaran di tempat ini juga masih tergantung di sini di dinding. Sebatang lilin yang telah habis terbakar selepas bertahun-tahun. Mari kita lihat kawasan ini dulu. Di sini mereka letakkan meja kopi di tengah dengan sebuah lorong, sebuah mesin renang lorong di sana. Itu jenama yang saya belum pernah lihat sebelum ini. Dan sebuah balang biskut. Sebuah balang biskut tin dengan raja-raja Prancis di sisi dan di hadapan sebatang lilin lagi. Mereka dulu sangat suka cahaya lilin, seperti yang Anda boleh lihat. Wow. Dan kemudian, ini adalah sofa tempat mereka biasa duduk. Tapi sebenarnya ia sangat kecil untuk sebuah keluarga yang besar. Lihatlah biri-biri yang sangat-sangat comel di sini. Biri-biri teddy bear. Saya memang suka sangat. Mungkin milik salah seorang kanak-kanak. Sebuah lampu di belakangnya. Menakjubkan untuk dilihat. Baiklah, kita hampir selesai meninjau ruang tamu yang sangat besar ini. Tetapi sekarang di hadapan kita ada cermin yang sangat besar. Tempat orang datang pada waktu pagi memeriksa rambut mereka sebelum keluar dari rumah. Dan juga ia adalah satu hiasan yang cantik yang menambahkan karakter pada rumah ini. Dan sekarang ia sudah sepenuhnya dilitupi oleh sarang laba-laba. Wah, betapa cantiknya hiasan ini. Dan di sebelahnya ada seorang wanita bersama salah seorang anak dan beberapa gambar rumah itu. Banyak barang yang dia tinggalkan di sini. Di belakang. Dan kemudian di sini, di atas laci ini, kita ada radio. Radio yang cantik. Saya boleh nampak laci berisi alamat di sini. Dan mereka simpan banyak kenangan. Ya Allah. Lihat ini. Ini adalah kanak-kanak yang barangkali pernah berlakon dalam pementasan di sekolah. Begitu banyak kenangan yang ditinggalkan di sini. Juga banyak gambar vintage dalam laci ini. Seperti yang Anda boleh lihat. Mereka tidak pernah membuang walau satu gambar pun yang mereka ambil. Wah. Bukankah itu sangat menarik untuk dilihat? Sekarang kita ambil beribu-ribu gambar. Tapi pada masa dulu memang susah nak hasilkan gambar-gambar macam ni. Mari kita letakkan semula dengan elok. Ada juga beberapa gambar kanak-kanak. Perkutian di seluruh dunia. Ini mungkin di tanah Arab. Saya boleh nampak mungkin sebuah masjid atau sesuatu seperti itu di belakangnya. Wow, dan mereka juga menyimpan film yang mereka gunakan untuk membuat gambar-gambar ini. Tengok tuh. Gilanya laci ini. Beribu-ribu kenangan. Orang-orang yang pernah tinggal di tempat ini masih lagi tertinggal dalam laci ini. Dan ia juga sangat berat. Wow.
Lihat ini. Kemudian di sini itu seperti teko. Dan kita ada satu lagi kabinet pameran, penuh dengan gelas untuk digunakan bila orang datang berkunjung. Wah, bunyi yang dihasilkannya memang luar biasa. Penuh dengan gelas Wayne. Dan di atas sana, ada beberapa balang minyak wangi. Eau de toilette wanita. Ia adalah minyak wangi untuk wanita. Dan di sini pinggan-pinggan disimpan. Satu lagi cermin di sebelah sini. Dan kemudian di sini kita ada penyangkut baju di ruang masuk, di mana wanita itu akan menyimpan topi botaknya yang dia gunakan untuk merayau di jalan-jalan bandar. Sebuah payung apabila hujan seperti hari ini. Dan juga sebuah gitar akustik yang ditinggalkan pada penyangkut baju di ruang masuk. Wah. Mari kita terokai bagian rumah ini sekarang. Dan kita terus masuk ke bilik mandi dengan satu pancuran untuk semua orang yang pernah tinggal di sini. Wah, malah shampoo pun masih terbuka dari kali terakhir mereka gunakannya. Langsir pencura. Lihat ini, pakaian wanita itu masih tertinggal di sini. Saya benar-benar tertanya-tanya apa yang telah terjadi kepada orang-orang ini. Dan mungkin ia sangat tragis, dan mungkin saya tidak mau tahu. Tetapi ia membuatkan saya sukar tidur malam, memikirkan apa yang telah terjadi kepada tempat-tempat seperti ini. Sangat sedih. Mungkin suatu hari nanti, jika mereka berpindah, mereka mungkin akan membawa berus gigi mereka bersama. Itu sesuatu yang Anda tidak tinggalkan. Semua berus gigi yang tenang, pencukur, semuanya masih ada di sini. Wah, dan bahkan di belakang saya di sini, saya ada meja solek di mana wanita itu, beberapa wanita boleh mempercantik diri mereka pada waktu pagi. Semua alat solek dan minyak wangi, malah jam tangan kecil pun ditinggalkan. Lihat ke sini. Ada lukisan kecil kaki wanita macam ni. Kaki itu berkasut, dan kasut itu dipamerkan di atasnya. Hebat. Dan di sini, kanak-kanak itu dengan lukisan kecil yang tertulis occupy. Dan itu bermaksud sedang digunakan. Dan yang ini tidak digunakan. Dan sudah tentu, kita sedang melihat tandas. Lihat ini. Gila betul. Dan dari tandas, perkara pertama yang kita nampak, bilik pertama sebenarnya adalah bilik tidur kanak-kanak. Dan ramai kanak-kanak dulu tidur di tempat ini. Lihat semua lukisan yang dibuat di sini. Semua karya seni yang mereka hasilkan selama bertahun-tahun ketika mereka tinggal di tempat ini. Dan kita pernah nampak yang ini sebelum ini di dalam laci. Itulah drama yang dibuat oleh kanak-kanak itu. Dan ini mungkin dua anak perempuan yang tidur dan bahkan tinggal di tempat ini. Mainan-mainan itu semuanya masih ada di sini. Lihat, malah bayi yang lebih kecil pun pernah tidur di bilik ini. Gambar-gambar mereka. Hebat betul tempat ini. Betul, hebat betul tempat ini. Jadi 1, 2, 3, 4, 5 yang ada di sini. Kita akan terus mengira. Katel 2 tingkat dengan semua mainan kanak-kanak masih ada di situ. Dan kemudian ada satu kawasan kecil di mana Anda boleh belajar dan membaca. Tetapi di meja kecil mereka sendiri. Dengan semua buku.
dan juga kanak-kanak serta barang-barang mereka telah dilitupi sepenuhnya dengan sarang laba-laba. Kain cadar yang mereka gunakan untuk mengemas katil anak-anak. Bukankah ini memang gila? Apa yang kita ada di sini? Saya terpesona dengan buku ini, Uncle Tom. Ia adalah buku yang agak berat untuk seorang kanak-kanak. Baik. Dan sekarang tiba masanya untuk meninjau bahagian lain rumah ini. Tapi pertama sekali, mari kita lihat barang-barang yang ditinggalkan di sini. Pemecah kacang dan semua alat-alatnya. Dan ini adalah brus kecil yang mereka gunakan. Wah, menarik. Kabinet pameran untuk semua gelas kristal bertelina mereka yang paling cantik. Lagi banyak pemberat. Di atas sini. La France. Beta Beranchis. Dan itulah para penonton yang saya hormati, membawa kita ke bahagian ruang makan rumah ini dengan tangga di sebelah kiri kita. Sebuah meja makan yang sangat kecil. Saya tertanya-tanya bagaimana agaknya keadaannya untuk tinggal bersama 10 orang di tempat ini. Kamu takkan ada ruang untuk diri sendiri lagi. Gambar-gambar anak-anak tergantung di sini di dinding. Ini adalah buayan. Saya dah rosakkannya. Saya akan gantungnya semula dengan iluk di atas sana. Wah, semua benda sangat-sangat rapuh dalam rumah ini. Wah, dan di sebelah buayan itu ada macam sajak pendek kanak-kanak. Langora. Langora ialah seekor kucing. Jadi Langora bermaksud itu adalah nama kucing tersebut. Jadi Langora ialah seekor kucing. Kucing pada siang hari, kucing pada malam hari. Dalam satu regangan yang panjang. Saya cuba nih. Putih, hitam, dan coklat. Itu adalah warna-warnanya. Jadi ia putih, hitam, atau coklat. Dan mawar yang sedang berkembang, atau di antara kemah, melahirkan. Jadi saya rasa ia mengatakan bahwa dia berada di tingkap pada waktu pagi. Dan di sini kita ada nama kanak-kanak itu, dan ia ditulis pada tahun 2006. Di sebelah sini kita ada satu lagi mesin jahit. Heather. Tak pernah nampak yang itu sebelum ini. Kunci ke istana. Wah, menarik. Dan di sini lelaki yang sama muncul lagi. Dan saya tak tahu apa kaitan dia dengan keluarga itu. Tapi saya masih coba memahaminya. Gaya lukisan yang sama juga ada di sudut ini. Ada beberapa pasang kasut di bawah sana. Dan kemudian meja makan. Dan saya akan sekali lagi ambil album gambar saya dan cari gambar. Lihat ini. Ini adalah meja kopi di mana orang-orang ini biasa duduk bersama dan makan bersama. Dan mereka kelihatan seperti datuk dan nenek keluarga ini. Dan di atas sana, Anda boleh nampak mereka dari sebelah sana. Disinilah wanita yang kita lihat dalam gambar ini akan berdiri. Album gambar ini memang ajaib bagi saya. Cermin besar di sebelah sini. Saya nampak sesuatu. Saya perasan saya selalu macam benda-benda ni. Ini adalah kotak rokok dari zaman dulu. Vogue. Dan ia memang dipasarkan sebagai rokok untuk wanita. Ia tertulis di sini, merokok menyebabkan cancer dalam bahasa Perancis.
Gila betul. Dan itu membawa kita ke dalam bilik tidur ibu bapa. Ya, Anda sedang melihat ini kan? Dan Anda sedang mendengar ini kan? Bilik tidur ini berada di dalam ruang makan. Ia hanya bersambung dengan ruang makan. Jadi memang langsung tiada privacy untuk ibu bapa. Coba lihat betapa cantiknya katil ini. Dan aksen biru di sekelilingnya. Anda boleh lihat warna biru digunakan di seluruh bilik tidur ini. Dapur, barang-barang di atas dapur. Malah lukisan di dinding di sini. Dan patung mainan di dalam bakul itu. Wah. Saya suka katil ini masih dikemas rapi. Mari kita masuk sedikit ke sini, saya tunjukkan bilik tidur ini. Di sini ada beberapa gambar lama bilik tidur ini. Wah, menarik. Biru. Biru juga di bilik tidur yang satu lagi. Saya tak patut menyanyi, sebab saya tak pandai menyanyi. Ibu bapa, itu adalah sesuatu yang sangat tradisional yang mereka lakukan di Prancis. Mereka meletakkan gambar ibu bapa atau datuk nenek di atas katil untuk memberi penghormatan kepada orang yang telah melahirkan mereka. Gambar perkawinan. Mungkin bukan gambar perkawinan, cuma gambar pasangan di atas sini. Itulah yang saya sangat suka tentang rumah. Rumah-rumah ini ada tema. Dan ini, orang-orang ini, mereka memang suka warna biru. Dan mereka buat tema biru di sini. Mereka mencipta cerita di tempat ini. Itulah yang saya sangat suka. Kayu rendah dan keretanya, malah buku-buku semuanya berwarna biru di dalam bilik ini. Dan coba lihat dapur yang menakjubkan ini, yang kita sedang lihat di sini. Montherme. Sebuah dapur kayu. Pintu-pintu kecil. Baiklah, mari kita coba tutupnya sebelah. Ya Allah, itu keras betul. Dan di atas dapur, tema tetap berwarna biru. Lihat ini. Malah lilin dan bekas abu rokok pun berwarna biru. Wah, begitu banyak artefak. Ini adalah kotak krim. Seperti kotak krim muka. Nivea, itu yang tertulis di situ. Beberapa gambar, beberapa postcard oleh petanya, itu dalam bahasa Prancis. Itu di Prancis. Saya suka pemetik api ini. Wah, perkara yang menarik. Dan di sini kita boleh lihat kotak alat milik lelaki di rumah ini yang didakwa oleh wanita itu. Saya tidak akan buka ini lebih lanjut, tetapi Anda boleh nampak butang-butang di dalamnya. Jadi dia menggunakannya untuk menjahit fila. Sebuah globe, walaupun diambang tingkap di sini. Sudah tentu, dunia berwarna biru. Terdapat banyak air. Itu sang yang boleh kamu letak dalam bilik ini kerana warnanya biru. Saya akan diam sekejap tentang warna biru itu. Maafkan bahasa saya. Linen katil masih ada di sini. Kemudian ada rak besar yang penuh dengan CD. Itu sesuatu yang jarang kita lihat lagi sekarang. Wah. Tempat yang menakjubkan. Oh. Ya. Ya, saya akan tutup yang ini. Tak nak cakap pasal tu. Dan lebih banyak gambar keluarga. Wah. Tempat yang menakjubkan. Tempat yang menakjubkan. Charity. Semuanya di atas ini. Dan juga mesin kopi di ujung sana. Sangat-sangat mewah. Eko tertulis di sebelahnya.
Wow. Baiklah, sekarang tiba masanya untuk berjalan menaiki tangga. Tapi sebelum itu, saya perasan sesuatu. Dan di sini kita ada seperti sepanduk drama yang wanita itu sertai. Dan ini adalah mawar. Dan itu adalah ilustrasi. Ilusionis. Oke, jadi mereka seperti seorang ahli silap mata, seperti yang Anda boleh lihat. Dan jadi dia ada kaitan dengan lelaki ini kerana dia adalah ahli silap mata. Ahli silap mata itu. Dan kemudian kita ada ahli silap mata Rose Ilia. Baik, segala-galanya mula terungkai di sini. Jadi mungkin dia seorang model atau pelakon atau seseorang yang pernah berlakon dalam drama tentang ahli silap mata, The Rose. Dan mungkin juga ini adalah suaminya. Saya kata mungkin kerana saya tidak 100% pasti, tapi nampaknya begitu. Jadi mari kita naik ke atas sekarang. Saya harap tingkat atas ini sama menariknya seperti di bawah. Sedikit langkah pencegahan untuk anak-anak supaya mereka tidak jatuh dari tangga. Tiada niat untuk menyinggung mereka. Wah, baiklah. Menarik. Ia sangat-sangat berbeza daripada tingkat bawah. Biar saya kuatkan lampu. Oke. Sebuah lukisan. Bangunan buatan tangan, Anda boleh lihat terus di sini. Di luar kedai. Tempat simpanan. Dan mereka mempunyai banyak lilin yang separuh terbakar di tempat ini. Ini adalah kumpulan nombor 7, saya rasa. Ini adalah busur dan anak panah dengan gambar salah seorang kanak-kanak padanya. Wah. Ini adalah kawasan duduk kecil atau kawasan bermain kecil untuk anak-anak, seperti yang Anda boleh lihat. Meja dengan buku-buku yang saya gunakan untuk belajar. Mikroskop itu pun masih ada lagi. Dan di sini, lelaki yang sama muncul semula, membuat satu silap mata. Ini mungkin dia. Wah. Dan saya dah beritahu di bawah tadi, cuma ada televisyen kecil saja. Tapi budak-budak tu, mereka ada yang lebih besar. Mereka ada televisyen yang lebih besar daripada yang di ruang tamu. Ya, betul. Ini adalah kawasan mereka untuk duduk. Saya suka cara ia dibina. Dan itu membawa kita lebih jauh. Di seluruh kawasan tingkat atas ini. Oke, ini nombor 8. Bukan. Nampak tadi sana? Mesin jahit Singer. Bukan. Ini bukan Singer, maafkan saya. Mereka ada jenama yang sangat istimewa di tempat ini. H. Cavas. Saya pun tak tahu yang ini. Vipante, Hipante kata di situ. Itu adalah jenama mesin jahit yang saya tak pernah dengar langsung. Pokok ivy sedang tumbuh di dalam tempat ini. Lihat itu. Wah. Sekarang kita ada beg pakaian yang menarik di sini. Yang penuh. Betul-betul penuh dengan surat-surat yang mereka tulis. Keluarga dan kawan-kawan. Dan yang ini katanya dari tahun 1994. Sheikh Nuh. Ia tertulis di situ. Wah. Itu adalah kenangan sebenar. Mari kita tutup itu. Jadi ini nomor 9, kita sedang lalu. Dan dari atas sini Anda juga boleh melihat ke bawah, ke ruang tamu. Yang kita baru saja berada di dalamnya. Dan itu membawa kita ke bilik terakhir di tempat ini. Dan itu lampaknya, lihat ini. Lihat ini, budak-budak buat. Ya, mereka ada. Macam komputer permainan mereka dari zaman dulu dengan joystick. Saya masih ingat, saya pernah ada komputer macam tu. Tapi itu dah lama dulu. Saya rasa itu kira-kira 12 tahun lepas. Ya Allah. Tengoklah mesin ni.
pemacu keras besar di sebelahnya. Wow, memang mempesonakan. Sebuah stereng permainan lumba dan satu lagi komputer untuk seorang lagi kanak-kanak. Betapa hebatnya tempat ini. Dan disitulah semua kotak untuk komputer disimpan, dan ada satu lagi di sana. Dan katil kemah di tempat ini. Wah. Dan kanak-kanak malah mempunyai balkoni sendiri, dan hujan baru saja mulai turun lagi di sini, di Prancis. Oh. Ya Tuhan, tempat apa ini? Baiklah, ini dia kawan. Oke. Mari kita buka tingkap. Mari kita panjat keluar. Oke? Sekarang, sangat penting apabila Anda meneroka tempat terbiar untuk meninggalkannya seperti mana Anda menemuinya. Dan juga cuba untuk menutupnya semula. Saya rasa ia akan menjadi agak sukar. Jika ia tidak mungkin, maka ia tidak mungkin. Saya rasa ini yang terbaik saya boleh lakukan. Baik. Kita sekarang berada di luar, di hadapan tempat yang menakjubkan ini. Wah, coba tengok tempat ini. Rumah Prancis yang begitu menakjubkan, benar-benar ditinggalkan dan dilupakan. Saya harap mereka akan buat sesuatu dengannya. Dan saya dengar, ia sedang dijual sekarang. Awak pun dah dengar juga. Ya, saya harap ada orang beli dan buat sesuatu yang baik dengannya. Jadi saya ingin mengucapkan terima kasih kepada keluarga Toes yang pernah tinggal di sini dan semua anak-anak serta ibu dan bapak mereka atas kisah hidup mereka. Saya harap tiada perkara buruk berlaku kepada mereka, tetapi mungkin juga itu berlaku. Jadi, terima kasih semua kerana menonton video minggu ini. Jika Anda suka, sila tekan suka dan langgan saluran ini jika Anda mahu lihat lebih banyak kandungan seperti ini. Dan terdapat juga pautan di dalam deskripsi untuk Patreon. Mereka boleh menyokong kami dan membantu kami untuk meneruskan pengembaraan seperti ini. Dan terima kasih kepada Anda semua. Saya akan jumpa Anda minggu depan dalam episod yang lain. Selamat tinggal, saya sangat sayangkan Anda semua.